Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Abdul Hakim Ibisnan dari kelas 3 Diamond. Hari ini saya akan menerangkan tentang kata kerja. Di belakang saya ini ialah tentang satu nota tentang kata kerja. Kata kerja ialah perkataan yang menunjukkan sesuatu perbuatan atau keadaan melakukan sesuatu. Contoh kata kerja, berlari, bersenam, berbual, menyanyi, memotong dan memancing. Terdapat dua jenis kata kerja, iaitu kata kerja aktif dan kata kerja pasif. Saya terangkan sedikit tentang kata kerja aktif. Kata kerja aktif ialah kata kerja yang hadir dalam ayat yang aktif, iaitu ayat yang mengutamakan subjek asal sebagai unsur yang diterangkan. Terdapat dua kata kerja aktif, iaitu terdiri daripada kata kerja aktif tak transitif dan kata kerja aktif transitif. Yang pertama, kata kerja aktif tak transitif, iaitu kata kerja yang boleh berdiri sendiri dalam ayat tanpa objek. Dia tidak ada objek. Contohnya, perkataan bersorak. Contoh ayat, Alia bersorak apabila penyanyi kegemarannya memenangi pertandingan nyanyian tersebut. Jadi bersorak tanpa pelengkap. Kata kerja aktif tak transitif yang berpelengkap, kata kerja yang memerlukan pelengkap yang terdiri daripada kata nama, kata adjektif atau kata sendi nama. Contohnya, penjenayah itu bersenjatakan parang. Bersenjatakan apa? Parang. Baik, kita pergi kepada kata kerja pasif. Kata kerja pasif yang berawalan ter, contohnya terambil. Buku latihan sains saya sudah terambil oleh Thomas. Kata kerja pasif dengan perkataan kena, beg tangan itu kena ragut ketika ibu ke pasar. Kita pergi kepada kata kerja pasif. Kata kerja pasif ialah kata kerja yang memberikan penekanan kepada objek asal. Contoh kata kerja pasif diri pertama, diri kedua, dan kata kerja pasif yang dengan awalan di bagi orang ketiga, dan kata kerja pasif berawalan ber. Contohnya berlipat. Contoh ayat, pakaian saya belum berlipat. Kata kerja aktif transitif, ini berbeza dengan kata kerja aktif tak transitif tadi. Kata kerja aktif ini memerlukan objek. Kata kerja yang diikuti oleh objek yang terdiri daripada kata nama atau perasaan nama untuk melengkapkan maksudnya. Contoh, merebus. Okey, mesti ada objek selepas merebus. Merebus apa? Jadi objeknya, kita ambil contoh ketupat. Merebus ketupat. Jadi, ibu sedang merebus ketupat. Kata kerja aktif terbahagi kepada dua. Kata kerja aktif transitif dengan satu objek ataupun kata kerja aktif transitif dengan dua objek. Contohnya, contoh ayat, ibu membuatkan ayah secawan kopi. Secawan kopi. Baik, itu saja penerangan saya tentang kata kerja, iaitu kata kerja aktif dan kata kerja pasif. Diharap semua kawan-kawan dan orang yang menonton ini faham tentang nota yang saya bentangkan ini, itu tentang kata kerja. Sekian, terima kasih.